يلا بحسن الخاتمات يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمات يا حافظ احفظنا وسام بتنا مع أهل الثمان فقل معي نستغفر الله من جميع سيئات تبنا إلى الله من الذنوب ومن العيوب والتابعات تبنا إلى الله من الكلام والحركات والسكنات نستغفر الله العظيم عدد جميع الخطرات وهب لنا كل الهبات يالله بدل ذنوبنا حسنات حتى التابعات يالله سمعنا وأطعنا ف
فاهدنا للصالحات وآتنا يا ربنا في ذيه والأخرى حسنا. حسن اليقين مع كمال العافيات دائم وأصلح ما فسد وارفع لكل المؤذيات منك الهداية والعناية. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. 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 أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم.
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تبارك وتعالى عن آل وأصحاب رسول الله أجمعين وتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى، وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصوله مفروه من جميع ساداتنا علي بعلوي، أن الله يعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح سادتنا صفية أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها، وحلت أرواحهم، أن الله يعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم ويلحقنا بهم خير وعافية. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا حبيبنا بركاتنا صاحب راتب قطب الإرشاد وغوث الإنباد والبلاد الحبيب عبد الله بن أبي محمد الحداد وصوله وفروهم، أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم ونفحاتهم في دين ودنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى كافة إنباد الله الصالحين والدين وجميع موات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يتغشهم برحمة والمغفرة. ثابكم الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد واهل بيته وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك بحق الفاتحه المعظمه وسبين المثاني ان تفتح لنا بكل خير وتفضل علينا بكل خير وتجعلنا من اهل الخير، وان تعاملنا يا الله معاملتك لاهل الخير، وان تحفظنا في اديانا انفسنا اموالنا اولادنا احبابنا من كل محنه وبؤس وضير، انك ولي كل خير ومتفضل بكل خير متل كل خير يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك رضاك ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه وسلم أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مكلة بدمي صلى الله عليه أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرك في ظلماء من عظمي فما لعينيك إن كنت تكف فاهمة وما لقلبك إن كنت تستفيق يهمي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترك دمعا على طلل ولا أركت لذكر البان والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد حطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم صلى الله عليه نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم صلى الله عليه يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي عدنك حالي لا سري بمستترين عن الوشاة ولا داعي بمنحسمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حطني النوم حالك لست أسمعه إن المحب عني العذال في صمامي إني اتهمت نصيح الشيب بعذال والشيب أبعد في خير الخلق كل لو كنت أعلم أني ما أؤثر كتمت سرا بدأ
القدم من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجوم خلفتهم بالمعاصي كشر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن تفتمه يا فاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هواها وحذر أن تولياه إن الهوى لا يسمع ويصيمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرحى فلا تسيمي كم حسنات لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسام وشد سائس من جوع ومن شباع فربما محمصات شر من الدحام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دمع من عين قد امتلات من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما حضاك النزح فانتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الحسم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقوم أمرتك الخير لكن ما اعتمرت به وما استقمت فما قولي لك سقيم ولا تزوجت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرضي ولم أصوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلى الله عليه. ولمت سنة من أحيى الظلام إلى قد قدماه الضر من ورمي. صلى الله عليه. وشد من سغب أشياء وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. صلى الله عليه. وراود ذو الجبال الشم من ذهب عن نفسه فراها أينما شمني. وأكد زوده فيها ضرورة وإن الضرورة لا تعدو على العصام. صلى الله عليه. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله عليه. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. صلى الله عليه. دون الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعيم. صلى الله عليه. والحبيب الذي ترجى شفاعة هول من الأهوال مقتحم. صلى الله عليه. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. صلى الله عليه. أعطى النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. صلى الله عليه. وكلهم من رسول الله ملتمس ورفا من البحر أو رشفا من الديم. صلى الله عليه. واقفون لديه عند حدهم العلم أو من شكلة الحكم. صلى الله عليه. هو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. صلى الله عليه. نزهون عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. صلى الله عليه. دع التعد النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. صلى الله عليه. فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. صلى الله عليه. إن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي. صلى الله عليه. لو نسبت قدره آياته عظما أحيى اسمه حين يدعى دارس الرمم. صلى الله عليه. تحنى بما تعيى الهجول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. صلى الله عليه. أعيى الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد منه ويوم فاحم. صلى الله عليه. الشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. صلى الله عليه. كيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا من تسلوا عنه بالحلم. صلى الله عليه. فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. صلى الله عليه. وكل آية الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم. صلى الله عليه. إنه شمس فضل هم كواكبها يزهرن أنوارها للناس في ظلم. صلى الله عليه. بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر مبتسم. صلى الله عليه. في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدار فيه همم. صلى الله عليه. إنه هو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم. صلى الله عليه. إنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه مبتسم. صلى الله عليه. يا طيب يعدل طربا ضم عظمه طوبى لمنتشق منه وملتزم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى مولاي صلي
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبدا مولده عن طيب عنصره طيب مبتدا منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقام وبتائي ونكسرا صدع كشل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار سائل العين سدى وساء غدت بحيرتها ورد وردها بالغيظ حين ظمك النبي نرد بالماء من بلل حزن وبالماء ما بالنار من والجن تاتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عام وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من بعد ما أخبر الأجواء مكاهن بأن دينهم الموجل لم يقم وبعد ما عينوا في الأفق من شهب مخدر وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفو إكرام هزيم كأنه هرب أبطال أبرات أو عسكر بالحصى مر حتى يرمي نبذا به بعد تسبيح بباطنه ما نبذ المساء من أعشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي
صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساك بلا قدم صلى الله عليه. فأنما صفرت صفرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقم صلى الله عليه. مثل الغمامة أن سار سائرة تجيه حر وطيس للهجير حميد صلى الله عليه. أقسمت بالكمر المنشك إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم صلى الله عليه. وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميد صلى الله عليه. فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرمي صلى الله عليه. ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تعمي صلى الله عليه. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عالم من الأطم صلى الله عليه. ما سامن الده ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي صلى الله عليه. وليتما استغنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلمي صلى الله عليه. لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينمي صلى الله عليه. فذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلمي تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم صلى الله عليه. كم أبرأت وصبا باللمس راحة وأطلقت أربا من ربقة اللمم صلى الله عليه. وأحيت السنة الشهباء دعوته حتى حكى نورة في الأعصر الدهم صلى الله عليه. بعارض جاد أو خلت البطاح بيا سيبا من اليم أو سيلا من العرم صلى الله عليه. دعني ووصفي آيات له ظهرت ظهور نار الجرى ليلا على علمي صلى الله عليه. فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم صلى الله عليه. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك حي في الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آيات حق من الرحمن محدثة قادمة صفة الموصوف بالقدم لم تغترم بزمان إن وهي تحبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففا وكل معجزة من النبيين إذ جاء
جاءت ولم تدمي محكمات فما يبقين من شبهين لذي شقاق ولا يبغين من حكمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محوربا قد إلا عدم حرب عاد الأعادي إلي أملك يا سلمي ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يدال جميع الحرم لها معان كما موج البحر في مدد فوق جوهرهم في الحزن والقيم فلا تعد ولا تخفى عجائبها ولا تسام على الإكثار بسامي سلم دائما أبدا على حبيبك حار الحلق كل مين قرت بها عين قارها فقلت له لقد صفرت بحاب لله فاعتصمي إن تتلوها حفتان من حر نار لظى أفتحر لظى من وردها شامي كأنها الحوض تام ينطل وجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكافرات وكالميزان معدلتان فالقص من غيرها الناس لم يقمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك حال تعجبا لحسون من راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفاهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه يا خير من يا خير من يمم العافون ساحته
سعيا وفوق متون الأينك الرسم صلى الله عليه. ومن هو الآيات الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة الأذمى لمغتنم صلى الله عليه. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم صلى الله عليه. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي صلى الله عليه. وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي صلى الله عليه. وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم صلى الله عليه. حتى إذا لم تدع شعوا لمستبك من الدنو ولا مرقا لمستنم صلى الله عليه. قفت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العلمي صلى الله عليه. كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم صلى الله عليه. فهزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مستحمي صلى الله عليه. وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما وليت من نعم صلى الله عليه. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهي صلى الله عليه. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بمستحسلين للكفر مصاب
الحسن عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل حنينا وسل وسل حدان وصلحت في منتظرين به ولا من
أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم. صلى الله عليه. قلداني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هني من النعم. صلى الله عليه. أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم. صلى الله عليه. فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تصم. صلى الله عليه. ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبلغ الغبن في بيع وفي سلم. صلى الله عليه. إن آت ذنبا فما علي بمنتقد من النبي ولا حبلي بمنصرم. صلى الله عليه. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم. صلى الله عليه. إن لم يكن في معالي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم. صلى الله عليه. حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم. صلى الله عليه. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي غير ملتزم. صلى الله عليه. وليفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكام. صلى الله عليه. ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما سيموها
سميع يا رب واجعل رجاء إلى يوم العكس لديك واجعل عزاء سلم على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير ما يمشي على قدمي، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رأس لله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق وشيم، محمد رويا بالنور طينته، محمد لم يزال نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مجملا حقا على علمي، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وباجتها، محمد كاشف الغمات والظلم، محمد سيد طاب مناكبه، محمد صابه الرحمن بالنعم، محمد صفوة الباري وخيرته، محمد طاهر ساتر التهم، محمد ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم
لله ذو همم محمد خاتم للرسل كلهم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Sekali lagi saya ucapkan untuk tuan-tuan sekalian, khususnya untuk Habib Husin Al-Junid kita dan juga untuk para habaib kita, Habib Mahud Al-Andros, Habib Malik Hamshi kita dan lain-lain semua tuan-tuan, puan-puan sekalian, selamat Hari Raya Aidilfitri minal aidin wal faizin wal maqbulin kullu amin wa antum bil khair. Kita semua sahabat, ya, semua sahabat, bahkan dah macam saudara. Apa-apa terjadi pada kita, sama-sama kita sedih dan duka cita. Suka saya nak minta tuan-tuan sekalian, salah seorang pada sahabat kita di Batu Pahat meninggal semalam. Saya sayang dia macam saya sayang tuan-tuan sekalian. Dia bergabung dengan kita macam kita bergabung gini selalu. Bahkan dia sangat-sangat dari kalangan ashabul khidmat. Dengan kalau tukang masak pun dia, handyman repair pun dia. Apa gitu, semalam meninggal accident. Tapi Allah, kita tengok ya tuan-tuan, kalau nak khidmat, khidmat betul-betul, khidmat ikhlas-ikhlas, Allah Ta'ala tak pandang yang depan ke, yang tukang baca kitab ke, yang tukang syarah ke. Dia punya hanya behind the scene saja dengan t-shirtnya masak gitu. Tapi meninggal hari Jumaat, meninggal selepas sembahyang Jumaat, meninggal dalam aktiviti paginya semalam, masih hadir kuliah kita, baca kitab kita, baca kitab Bahrul Mazi kita, masih baca kitab Mukashafatul Kulub Imam Ghazali, hadir kuliah baca. Dan meninggal dalam puasa, puasa enamnya belum habis. Dan meninggal dalam keadaan husnul zon terhadap habaib. Kerana besok lusa anaknya nak dihantar ke Hadramaut. Dah beli tiket dah. Beli tiket meninggal, umurnya baru 39. Macam mana saya kasih pada tuan-tuan sekalian, begitulah kami kasih kepada dia. Semalam meninggal dan pemergian tu sangat terkesan. Semalam saya hampir nak balik nak tengok perkebunan. Tapi kata jenazah belum keluar daripada postmortem apa semua. Maka hari ini tak dapat saya balik nak ziarah perkebunan, tapi dah perkebunan. Ini tak apa, kita ceritalah kita sesama kita. Baru sebentar tadi setengah orang baca burdah, saya tidur lelap, saya mimpi dia datang duduk depan sini. Datang duduk pakai baju Melayu putih, dah pakai songkok hitam, pakai kain samping, duduk ngadap kita. Just to send report that he's okay over there. Kita kalau menimpi orang meninggal dunia pakai baju putih tu, ditanda ahli jannah. Nabi pernah ditanya oleh pada sahabat tentang Warakah bin Naufal, sepupu Siti Khadijah. Sepupu Khadijah yang apabila Nabi dapat wahyu, Nabi cemas tak tahu apa sampai Nabi selubung. Sampai Nabi selubung. Kemudian Siti Khadijah bawakan kepada sepupunya Warakah bin Naufal. Warakah bin Naufal ni orang tua, buta matanya, dia mengamalkan syariat Nabi Isa alaihissalam yang pure punya. Ya. Maka Warakah Naufal mengatakan, dia bertanya kepada Nabi, kalau begitu, kaulah Nabi yang ditunggu-tunggu. Kalau begitu, yang datang kepadamu itulah Sayyidina Jibril alaihissalam. Dan umat kau akan usir kau daripada Mekah ini. Kalau I live long enough, I would be with you to support you. Kaum aku akan tinggal, akan keluarkan aku daripada Mekah. Nabi berkata. Kemudian tak lama Warakah pun meninggal dan belum sempat dia syahadat depan Nabi kerana Nabi belum diperintah untuk dakwah secara open. Sahabat-sahabat bertanya, Warakah bin Naufal ini masuk syurga ke tidak ya Rasulullah? Rasulullah mengatakan, ini tinggal ya. Rasulullah mengatakan, aku mimpi dia pakai baju putih. Kalau bukan ahli jannah, dia tentu pakai warna lain. Jadi kalau kita mimpi orang meninggal dunia, dia pakai baju putih itu tanda ahli jannah. Tanda aljannah. Mimpilah kalau bapa kita meninggal, abang kita meninggal, tengok martabatnya. Yang ada, as soon as begitu kebumikan, begitu dah dapat kasih info, kasih khabaran. Yang ada, biasanya lepas 7 hari dia dah settle down, lepas 7 hari semua, baru hari ke-8 biasanya kasih khabar kepada sahabatnya semua begitu. Ya. Tapi yang ada, cepat begitu. Yang ada begitu dia meninggal dunia, dah boleh dapat khabar. Kita belum dapat khabar dia meninggal, dia dah sentak khabarkan kita dahulu. Ya, dia kata alo fulan meninggal, dia dah khabarkan kita dahulu tentang keadaannya. Ya, begitu istimewanya setengah-setengah orang. Ya, jadi sama-sama kita hadiahkan Fatihah Sufyan Hadi Al-Bukhari namanya, ya,
supaya Allah Ta'ala ampun dosanya, tinggikan martabatnya, supaya kita dihimpun oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita dapat mati macam dia juga satu hari nanti. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. ثم الفاتحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام، ثم إلى روح المرحوم سفيان هادي البخاري وصوله وفروهم، أن الله تغشهم برحمة المغفرة. أثابكم الله. الفاتحة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وارسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله جنة وأعيذه من عذاب القبر وفتنة ومن عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Malam sahabat saya tanya, orang berhusnul zan dengan hamba aib aja tu dah kira ada markah ustaz? Dah ada markah. Husnul zan cinta saja dah ada markah. Husnul zan dengan alim-alim ulama pada awliyanya aja dah ada markah tinggi. Imam Ghazali sebut dalam kitab apa Ihya Ulumuddinnya, tukil oleh Syekh Abdul Samad Al-Kafalimbani dalam kitab Siyadu Salikinya. Kalau engkau tengok seorang itu, dia mengiyakan saja ilmu kaum. Ilmu kaum itu apa? Kaum awliya ahli salihin. Berarti Masjid Ba'alawi itu sebut di At-Tarim itu disebut sebagai masjid kaum. Masjid kaum ya. Kaum salihin, kaum awliya. Orang yang mengiyakan ilmu kaum saja, kau dah boleh pergi minta doa dia. Dia jangan kata ahli kaum itu. Dia mengiyakan wali-wali orang salih. Masya Allah, Habib Fulan, Masya Allah. Habib Noh, Masya Allah. Apa Habib Abdullah Al-Ajrus, Masya Allah. Semua dia mengiyakan saja, dia baru mengiyakan saja, dah kita boleh minta doa dia dah kabul. Itu orang berhusnul zan, orang husnul zan. Kerana tak mudah tau untuk dapat husnul zan. Yang ada mendosakan ada lagi, ini apa ni, tak ada lain ta'asub Habib-Habib. Ini apa lagi ni, semua orang kau sebut wali. Semua orang sebut wali. Allah, yang ada orang bahkan cakap begitu ya. Jangan kena husnul zan ya. Nak mengiyakan tu pun susah nak mengiyakan. Jadi orang kau dapat mengiyakan tu pilihan tau namanya. Orang dapat mengiyakan. Tuan-tuan mengiyakan tak orang ulama-ulama salihin? Tuan-tuan mengiyakan tak bahawasanya wali-wali ini mulia? Tuan-tuan mengiyakan tak bahawasanya ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam itu istimewa? Kalau tuan-tuan dapat mengiyakan tu saja, nak cakap iya tu saja bukannya mudah. Nak cakap iya tu saja bukannya mudah, tuan-tuan sekalian ya. Bukan mudah. Kita tengok sahabat kita telah meninggal, itu jadi contoh bagi kita semua. Khidmat tidak mesti besar kecil, depan belakang, semuanya itu position yang Allah Taala berikan. Itu position yang Allah Taala berikan. Each and individual of us kena khidmat dengan ikhlas dan jujurnya. Sungguh-sungguhnya semata-mata. Tidak kerana bermuka-muka, tidak kerana bertayang-tayang, tidak kerana ada bermusuh antara sesama kita. Tidak ada pandang fulan lebih, fulan kurang, fulan tak guna, fulan begitu, fulan begini. Allah, itu bukan adab kita bercampur gaul. Itu bukan adab kita berkawan. Bahkan setiap daripada kita baik belaka, setiap daripada kita elok belaka, setiap daripada kita apa ada kelebihannya, setiap daripada kita ada kelebihannya walaupun masih banyak kekurangannya. Semuanya ada keistimewaan. Itu ciri-ciri yang kalau kita nak berkumpul ya, sebagaimana pada ulama kita selalu mengatakan, khususnya Habib Ali Masyur ya, kalau kita dalam perhimpunan-perhimpunan, sama ada perhimpunan-perhimpunan fizikally seperti ini kita duduk majlis maulid, hadir ziarah Nabi Hud alaihi salam pada hari wukuf Arafah, ataupun kita memang dalam grup-grup maulid, kadang kita datang, kadang kita jumpa, asal kita dalam satu perkumpulan, di antara cara-cara adabnya lah apa? Berhusnuzan antara sesama kita. Berhusnuzan antara sesama kita, fulan baik, fulan baik, fulan baik, semua itu kita nanti kita dapat berkat. Dan jangan lupa kita kalau pandang wajah kawan-kawan kita, kita minta ya Allah, tandang setiap wajah kawan-kawan kita dan kita say to Allah Ta'ala, ya Allah, dengan berkat fulan ampunkan dosa aku. Ya Allah, dengan berkat fulan berikan aku pembukaan. Ya Allah, dengan berkat fulan pandang aku. Ya Allah, dengan berkat fulan redha pada aku. Ya Allah, dengan berkat fulan, ya Allah, dengan berkat semua sekali, ya Allah, jadikan aku di kalangan mereka semua sekali, ya Allah. Kita apa berhusnuzan dalam perhimpunan kita. Alhamdulillah pada malam ini kita berkumpul masih menyambut hari raya. Dah sampai malam 28 Syawal, masih hari raya. Ya. Tadi petang saya punya hari jadi 27 hari bulan Syawal. Sama itu kalau ikut kalender Islam 57 tahun. Tak tahu berapa minit lagi baki, tak tahu.
ya, tak tahu berapa minit lagi baki. Dan rupanya Allah Ta'ala kasih kita sambut bersedia kita bersama dengan habib-habib kita, sambut maulid kita. Alhamdulillah, ini satu nikmat besar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah, ini nikmat besar, ini hadiah besar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sambutan-sambutan hari raya, sayugianya sambutan hari raya ialah kerana apa? Untuk kita menzahirkan kesyukuran kita kerana dapat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini yang kalau dalam di Hadramaut disebut sebagai uad. Tapi cara mereka sambut hari raya itu lain pada kita, ya. Di kita cerita, uad-uad ni sangat penting, sangat penting. Bahkan Nabi Umar selalu tekankan, ini uad-uad ni sangat penting, ya. Dia ada keberkahan-keberkahan yang kita tak dapat walaupun dalam majlis maulid. Dia ada keberkahan-keberkahan yang kita tak dapat walaupun majlis walimatul urus. Setiap majlis ada keberkahan-keberkahan, kan. Sebab uad ini macam kunci lah. Ini kunci, saya ada satu rangkai. But this particular box, this kunci saja boleh buka. Itulah majlis uad ni. Untuk membuka satu-satunya, satu-satu perkara yang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Apa fungsi majlis uad ini, tuan-tuan sekalian? Bagaimana ya, kita cerita sedikit ya. Kalau di Darul Mustafa itu cuti sekolah hari raya 10 hari. Dan di Kota Tarim itu hari raya kedua, 2 hari bulan Syawal sampai 7 hari bulan Syawal, suasana kembali macam Ramadan. Kedai-kedai tutup, miskin kaya, kecil besar, tua muda, itulah gua raya kan. Miskin kaya, kecil besar, tua muda, semuanya puasa belaka. Budak-budak kecilnya pun puasa. Kedai-kedai tutup, sunyi sepi, ada kuliah-kuliah macam Ramadan. Ada tadarus, ada khatam, 6 hari sempat dia khatam, masjid sekalian khatam, masjid sekalian khatam, orang Tarim punya gitu ya. Ah, nanti hari ke-7 dah penghabisan, hari ke-8 first dia punya awaknya. Pagi lepas sembahyang subuh, semua berbondong-bondong, beribu-ribu sampai tengah jalan pergi ke masjid Imam Habib Abdullah Al-Haddad Hawi. Dia punya penyumpahan hari raya macam sembahyang Jumaat. Duduk, saf senyap, semua satu-satu duduk. Hanya kopi cawan kecil diedarkan, kemudian air putih, apa, plain water dan tepat bara. Itu saja. Sekiranya kan ada kuih-kuih ke apa, tak ada. Dan dihidangkan dengan apa? Bacaan gasidah-gasidah Imam Haddad. Pada masyayikh, pada Baharmi, Bagharib, Dirit semua baca. Syekh Saleh Bagharib, Ibrahim Bagharib, Sa'ad Bagharib, dan kepada Baharmi, Amin Salim Baharmi, Hud Baharmi, semua tu baca semua tu sampai 12. Satu gasidah, satu gasidah, satu gasidah. Tim Musib Al-Haddad akan baca doa begitu ya. Allah, lepas itu semua dekat 1 jam lebih 2 jam juga dia punya duduk begitu ya. Kemudian lepas tu semua berbondong-bondong dah salam-salam, semua datang pada situ. Kita tengok itu kalau zaman kita dah dululah ya. Apa Habib apa Abdullah bin Ali Munsib Al-Attas pun ada datang. Habib apa itu Habib Syekh Munsib Al-Habsyi pun ada datang. Semuanya semuanya datang, semua datang, ulama-ulama semua datang, semua kita bersalaman-bersalaman. Cuma opening tu di Masjid Imam Haddad. Cara mereka punya jumpaan hari raya. Nanti kita cerita dululah dia punya suasananya. Nanti kita tengok peri pentingnya dan apa Habib Umar pun bicara tentang majlis-majlis hari raya ini. Nanti lepas itu dah habis semua berbondong-bondong yang naik motosikal yang apa semua pergi ke tempat Belfagi. Dulu masa zaman saya di sana, musibnya Habib Hussein Belfagi. Habibnya pun baca doa, kasih ceramah sedikit begitu semua. Semua dalam rumah tak boleh tutup ampung. Tepi tangga, tepi peti ais, semua manusia berlaku sampai selit-selit. Tengah jalan pun sampai lebih lagi begitu ya. Allah. Habis Belfagi, apa? Pergi tempat bin Syihab. Jumpa Habib Abdullah bin Syihab, ziarah Habib Alwi bin Syihab. Ah, first day tu 3 rumah. Besok pagi-pagi sembahyang subuh di Masjid Ba'alawi. Lepas sembahyang semua pergi jumpa Munsib Ba'alawi. Habib apa Hamid bin Muhammad bin Hamid, pergi jumpa dia. Ha, kemudian lepas itu daripada Ba'alawi pergi rumah Syatiri, Habib Salim Syatiri, itu dia masih ada. Daripada Habib Salim Syatiri pergi ke rumah Habib Abdul Rahman Masyur. Habib Rahman Al-Masyur, Mufti Hadramaut yang dahulu yang buka sekolah Rebat Tarim, principal sekolah Rebat Tarim tu, Habib Abdul Rahman Al-Masyur, Mufti Hadramaut tu, guru kepada Habib Jaafar Al-Aidrus, pergi rumah dia. Orangnya dah lama tak ada, rumahnya orang masih pergi lagi. Walaupun anak cucunya tidaklah kira Habib-Habib top sekarang pun, tapi pasal moyang itu masih pergi lagi. Dan kita hadir hari ini, ingat kita awatkan, kita ziarahkan Habib Hussein. Kata-kata ingat ziarah Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail. Ha, moyang dia, moyang dia. Siapa kita niat kita dapat datang. Ha, kalau kita boleh Hadramaut, kita ziarah tempat sana. Tak boleh, kita ada anak cucu di sini, kita ziarah di sini. Ha, kemudian lepas apa Habib Muhammad ziarah Habib Abdul Rahman Al-Andalus Al-Masyur, pergi ke rumah Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz, iaitu ziarah Habib Masyur.
Habib Ahmad Salim ni dah lama meninggal. Pergi rumahnya ziarah Habib Masyur. Kalau ziarah Habib Masyur, Habib Omar kat mana? Habib Omar tak duduk atas tau dengan abang-abangnya. Sekarang dia dah tua lah. Kalau dulu, duduknya di depan pintu. Depan pintu bawah. Untuk welcome orang datang. Orang datang dia dengan anak-anak saudara dia, dengan dia punya nephew semua, Habib Abdul Rahman bin Ali Masyur semua. Dia jadi, dia lead dia punya nephew-nephew semua duduk kat bawah, tukang sambut orang datang saja Habib Omar punya tawadu. Kita datang, terima kasih, selamat hari raya Habib Omar, Allah. Nanti kita datang. Daripada Habib Masyur, berbondong-bondong pergi mana pulaknya? Habib Mastur Al-Andrus. Habib Mastur Al-Andrus tu, Masya Allah. Ya? Wali Imam Masjid Segaf Al-Andrus. Beliau uzur sakit bedridden, maka yang gantikan beliau ialah Habib Sa'ad Al-Idrus. Habib Sa'ad yang tulis kitab niat tu ya. Habib Sa'ad Al-Idrus. Habib Sa'ad, sampai Habib Sa'ad gantikan Habib Mastur, Habib Sa'ad dah meninggal, Habib Masturnya masih ada lagi. Ingat. Tak apa, kat sini Malaysia tak apa. Kalau pergi Tarim, kalau ziarah Habib Masyur, pergi Habib Mastur, jangan pakai black. Nanti dia tanya, kau Syiah ya? Nanti kita bilang, apa budak-budak kita lah. Tak ada Habib. Apa? Kita rasa, oh, bukan Syiah. Oh, kau pakai baju hitam, ingatkan kau Syiah. Sebab Syiah suka pakai baju hitam. Ini kat Malaysia tak apa, Habib Mastur pun tak ada. Begitu. Sebab tu saya nak pakai baju black, saya teringat. Apa? Mak, kalau Habib Mastur nanti dia tanya aku Syiah. Lagi ni majlis hari raya. Mesti teringat Habib Mastur. Apa yang Habib kita suka, kita pakai. Apa yang dia pernah question, itu yang aku tak berani. Walau dia dah tak ada sekalipun. Walau yang ditanya tu bukan aku sekalipun. Tetapi kita kena ambil berat ya, nak ambil mastur lah ni terus. Begitu. Dan kalau hari ketiga akan ziarah orang tua masing-masing. Al-Khatib akan ziarah orang dia. Apa, Bagharib akan ziarah ketua dia. Kalau budak-budak Melayu datang rumah saya dulu ya. Dan saya tak tahu sekarang diorang pergi rumah siapa. Wallahualam ya. Begitu. Awat ini tiga hari ya. Awat ini tiga hari. Nanti student-student Darul Musaffa, mereka nak puasa 6 macam sama-sama yang mereka semua. Jadi nak puasa lekas habis dan dapat berkat puasa afdal awal-awal. Jadi nanti mereka minta izin nak puasa 6 dan lepas waktu awat tu mereka tak nak hadir awat, nak pergi minta cuti lah. Mandi-mandi di Mukalla ke, jalan-jalan di Saiun sikit ke, apa begitulah. Habib Omar tak kasih. Habib Omar tak kasih permission. Habib Omar bilang, kalau kau nak pergi jalan-jalan juga, pergi waktu puasa 6. What don't miss. You can do your puasa 6 later. 15 Syawal pun boleh bikin, 20 Syawal pun masih boleh bikin, tapi what jangan tinggal. Awat what tu ada keberkahannya. Yang mana keberkahannya tu tak dapat walaupun dalam majlis-majlis yang lain sekalipun. Khas. What tu apa fungsi kita punya perjumpaan ni tuan-tuan sekalian? Bukannya untuk pakai lawa-lawa saja begitu dan apa makan-makan saja, dan pakai lawa-lawa makan-makan pun boleh sebetulnya, tidak salah. Tapi the main purpose kita himpun ni kerana apa? Maha suci Allah Ta'ala, maha agung Tuhan yang menciptakan kita. Allah Ta'ala dah jumpakan kita dengan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Dah sampai Ramadan pun. Masuk satu hari bulan Ramadan, sampai 30 Ramadan. Penghujung Ramadan kita dapat alhamdulillah. Berapa ramai orang tak jumpa Ramadan. Dapat Ramadan, Allah beri kita taufik hidayat. Tarawih, sembahyang, puasa, apa? Iktikaf, baca Quran, ya. Yang ada orang masuk Ramadan tau, tapi tak dapat hidayat. Ramadan tak Ramadan, joli-joli juga duduk dekat pub-pub, duduk dekat kafe-kafe berbual semalam-malaman, apa tu, na'udzubillah min zalik. You better apa, seek forgiveness from Allah Subhanahu Wa Ta'ala. You sudah rugi besar. You sudah rugi sangat-sangat besar. Nasib ada majlis wad ni, you can claim. Dalam majlis wad ni, you can minta pada Allah Ta'ala. That's why this is the purpose of majlis wad ini. Ya. Yeah? Allah dah berikan kita, dan Allah beri kita kekuatan, Allah beri kita jumpa, Allah beri kita hidayat, Allah beri kita kekuatan, Allah beri kita kesempatan, dan kita dah dapat buat dengan izin Allah sekalipun, tapi kita buat tak senonoh. Terus terang cakap, kita punya sembahyang tarawih tak khusyuk, kita punya baca Quran tak tadabur, kita punya itikaf tak tafakur, kita punya puasa tidak imanan wahtisaban. Puasa tekak kering, perut lapar, mata tengok TV, perempuan lakon, perempuan dogit pun kau tengok. Apa? Puasa. Nama itu sauma ghadin, saja aku puasa esok hari. Besok telinga tak puasa, dengar radio, lagu kumandang, apa-apa semua. Apa tu? Apa tu? Begitu cara kita puasa. Sedangkan di situ ada Nabi sebut, ya. Ada Lailatul Qadar. Tidur lenyak-lenyak. Allah. Itu kita punya Ramadan tau. Ini sincerely cakaplah. Ini sendiri cakap ya. Kita itu kita punya how we perform our Ramadan. Nah. Sedangkan Nabi ada sebut
Kena Nabi nak naik mimbar, Nabi cakap amin, amin, amin 3 kali. Maka sahabat apa bersembah tanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, wahailah Rasulullah, apakah tuan hamba mengamin-aminkan tadi? Nabi mengatakan telah datang Jibril kepadaku mengatakan 3 perkara. Salah satu daripadanya orang yang bertemu Ramadan, keluar Ramadan belum diampun oleh Allah Taala, belum dapat pengampunan, dia terenyah daripada rahmat Allah. Allah, kita dah jumpa Ramadan belum? Dah keluar Ramadan belum? Dah terampun belum? Itu yang kita takutkan. Hadis lain Nabi bilang, kam min saimin laisa lahu min siyami la jau wal atash. Berapa ramai orang yang puasa, kita dah puasa belum? Dah. Tetapi tak hasil puasanya kerana lapar dan dahaga. Allah, seramnya kita, seramnya kita. Nabi sebut akhir zaman orang baca Quran, masya Allah, perfect. Macam mana dia diturunkan, pronunciationnya, tajwidnya, semuanya amboi, ha, maknanya. Tapi bacaannya tak lepas kerongkongannya pun. Why? Hanya zahir, hanya dihias-hias, tapi tidak membaca kalam Allah. Hanya memperagakan suara dan bacaannya sahaja dengan pakai kalam Allah. Allah, tidak merenungkan makna kalam Allah. Itu semua kita dah buat dan kita takut kalau jatuh daripada bahaya-bahaya yang kita sebut tadi. Dah terima belum? Maka alhamdulillah, majlis-majlis uwat ni dia punya purpose itulah. Sebab itu Abi Umar bilang, jangan tinggal majlis uwat. Purpose yang majlis uwat ini ialah untuk kita duduk berkumpul sama-sama menzahirkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dah temukan kita Ramadan, dan untuk kita rayu pinta kepada Allah, ya Allah, terima puasa kami ya Allah, terima Ramadan kami ya Allah, terima tarawih kami ya Allah, terima Quran kami ya Allah, terima ibadat kami yang banyak cacat dan rosak itu ya Allah, terimalah setiap detik dalam Ramadan, bahkan yang kami lalaikan, yang kami maksiatkan, yang kami buat perkara yang tidak dalam Ramadan, semua setiap detik daripadanya kami mohon pengampunan-Mu ya Allah, dengan berkat para habaib yang hadir, dengan berkat saudara-saudara kami yang ikhlas ini ya Allah, dengan berkat kawan-kawan yang jujur-jujur ini ya Allah, dengan berkat rasa mahabbah antara kami sekalian ini ya Allah. Terima setiap detik daripada Ramadan kami ya Allah, ampun setiap detik dari Ramadan kami ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, jangan kosong Ramadan kami ya Allah. Penuhkanlah catatan ya Allah, dan apabila sudah penuh catatannya pula, jangan terpadam lantaran maksiat kami dalam bulan Syawal ini pula ya Allah. Jadikanlah kami orang terus beribadat padamu, bertakwa kepadamu, sehingga kami dapat mencapai matlamat Ramadan, iaitu la'allakum tattaqun, supaya beroleh takwa dapat kami capai dalam bulan-bulan Syawal ini dengan rahmatmu ya Rab, wahai Tuhan pencipta kami ya Allah. Demi kau pandang sahabat-sahabat kami, demi kau pandang pada habaib kami yang mulia-mulia ini, demi kau pandang ustaz-ustaz kami yang mulia-mulia ini Allah, kau pandang kami sekali Allah, jangan kau kecualikan kami, tidak satu pun daripada kami kau kecualikan ya Allah. Dan apabila kau telah pandang kami, kau pandang sekali ahli keluarga kami ya Allah, mak bapak kami yang dalam alam barzakh ya Allah, mak bapak kami yang sudah tua ya Allah, mungkin ada mak bapak kami yang belum masuk Islam ya Allah, mungkin ada saudara-saudara kita dan juga anak-anak kita, ahli keluarga kita, semuanya kau pandang ya Allah dengan rahmat-Mu ya Allah. Kami mohon wahai Tuhan yang Maha Pemurah, kami mohon wahai Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, kami mohon ya Allah, jangan hampakan Ramadan kami ya Karim dengan rahmat-Mu ya Karim. Kami mohon diterimakan ya Allah, jadikanlah kami minal aidin wal faizin wal maqbulin, dan setiap tahun kami dari kalangan minal aminin ya Allah dengan rahmat-Mu ya Karim, dengan rahmat-Mu ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Itu tujuan kita adakan uwat, tuan-tuan sekalian. Tuan, tujuan jadi uwat ni, kalau kita kau cakap hari raya kita suka ulang-ulang sebab lain tempat lain tempat ya. Saya kalau kita kalau ceramah ulang-ulang tak ada masalah ya. Ulang-ulang. Habib Abdullah bin Syab tu kalau ceramah dia kadang same, satu hari nanti dua tiga tempat dia pergi, same topik itu juga dia cakap. Asalkan perkara itu perlu kita sampaikan ya. Kita pakai baju lawa-lawa hari raya. Ini saya suka ceritalah, dulu kita masih budak lah, kita masih belia dulu. Kita suka tengoklah kan apa-apa hukum, belajar. Saya ingin nak tengok tu, ada tak kita orang Melayu kan pakai baju Melayu kalau hari raya kan? Pakai baju Melayu. Habis kita ucap selamat raya, maaf zahir batin. Semua tu aku nak tengok sumbernya. Kita sembahyang Jumaat, oh ini ada hadisnya, oh ini ada keterangannya. Tentang hari raya pun saya nak tengok. Kalau-kalaulah ada hadis Nabi menyebutkan, maka pada hari raya hendaklah kamu pakai baju kebangsaan kamu. Tak jumpa pula hadisnya. Habis apa asal orang Melayu pakai baju Melayu dengan kain samping ni? Mana orang Melayu sudah dapat? Siapa dah ajar mereka? Satu lagi ucapan, selamat raya, maaf zahir batin. Itu tak ada pun. Mana-mana orang Melayu dah reka-reka perkataan ni. Berdoa belaka orang Melayu ni. Setiap hari raya buat bila maaf zahir batin. Tengok,
Padahal kita rupanya kita ini tak faham. Orang Melayu, ulama-ulama kita dah dari dulu faham tentang hadis pakailah baju kebangsaan kamu, tidak ada. Tetapi di situ kalau dalam fiqah ya, tuan-tuan, sebab itu kena belajar fiqah ya. Setiap daripada kita ya, khususnya ustaz-ustaz ya, fiqah kena mantap dia, kena masak, kena full detail. Bab kata Habib Abdullah Jufri, fiqah khususnya bab ibadat, rubu' ibadat, khususnya bab sembahyang, kena by your fingertips. Mesti kena mahir ya, bab fiqah ya. Di situ ya, rupanya kita tengok, aku cari hadisnya tak ada. Rupanya orang Melayu itu mengamalkan, tak lari daripada konsep agama kita. Tentang pakaian, pakailah baju kebudayaanmu, tak ada. Tetapi di situ dalam bab fiqah, pada hari raya, pakai pakaian yang terpaling mahal, pakaian yang terpaling baik, pakaian yang paling cantik dan warna-warni. Warna-warni ya, warna-warni. Maka bagi orang Melayu, pakaian paling baik apa? Baju Melayu. Paling mahal lah kain songkit. Kita kain songkit tak pergi semarang tu. Nak pergi 7-Eleven pakai kain songkit. Nak pergi beli ikan kering kat pasar pakai baju Melayu. Tak ada. Baju time hari raya je kita pakai. Betul tak? Nah, pakai majlis-majlis special je kita pakai kain songkit dekat samping kita. Dan itulah terpaling baik. Itulah yang terpaling baik bagi kita, sebab itu kita pakai. Sebab itu kita pakai. Jadi tentang bentuk pakaian tu tak ada. Tapi pesen pakaian tu tak ada. Tapi konsep pakaian terbaik tu ada bagi orang Melayu. Maka orang Melayu pakaian terpaling baik. Terpaling baik. Dan warna-warni. Betul tu terus terang cakap Habib ya. Saya tak ada kemeja warna purple, warna pink, warna so striking color begini. Kita kalau pakai baju kemeja warna-warna gini, orang bilang, eh dia ni macam jambu ya. Macam apa pasal baju dia, pakcik ini pakai baju warna purple. Begitu. Kalau baju kemeja pakai baju warna purple, warna pink, orang tengok semacam kan. Tapi baju Melayu cantik pula, aku tengok. Pakai macam jambu tak? Tak ada kan? Pakai baju pink, baju purple, baju kuning, baju apa, striking color. Tak ada pun sampai orang bilang menyolok mata ke apa. Cantik dan berseri, itu baju Melayu kita. Pasal sunat color-color pada hari raya. Sunat pakai baju warna-warna pada hari raya. Dan ucapan maaf zahir batin, itu mana keluar orang Melayu? Pun saya tengok. Itu ada hadis ya. Hari raya, makruh bawa senjata. Orang Arab dulu kan bawa pedang. Sahabat-sahabat jalan bawa pedang. Hari raya semua lucut pedang, lucut senjata. Semua lucut pedang, lucut senjata. Sampai satu hari, hari raya haji di kota Mina. Sayyidina Abdullah bin Umar, luka kakinya terpijak anak panah. Datang Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf kan governor kan? Oh, bukan main garang lagi. Wah, Sayyidina Abdullah bin Umar, kaki kau luka. Siapa punya angkara ni? Kabarkan aku, biar aku tindakkan dia. Sayyidina Abdullah bin Umar bilang, siapa punya angkara? Engkau lah. Engkau yang bawa anak panah pada hari yang Rasulullah larang bawa senjata. Begitu ya. Hari raya tak bawa senjata. Ya. Jadi kerana tak bawa senjata, orang rasa everywhere safe. Lepas tu di jalan sana, rupanya ada anak panah di situ. Ya. Jadi hari raya tak bawa senjata. Tak bawa senjata tu maknanya apa? Kau jangan bimbang, aku tak akan tikam kau. Kau jangan bimbang, aku pun tak bimbang kerana aku tak takut kau tikam aku. Ya. Kau tak saling tak tikam, saling tak bunuh tu maknanya apa? Aman damai, perdamaian. Orang kita memang sekarang dah tak bawa senjata. Maka orang Melayu zahirkan perdamaian itu bukan dengan tak bawa senjata, tapi dengan ucapan kata. Maaf zahir batin, minal aidin, halal makan minum. Maaf segalanya. Orang sekarang tambah kosong-kosong. Bolehlah juga begitu ya. Perkataan tu maaf zahir batin tu tak ada. Konsep bermaaf zahir batin tu ada tak? Ada maksud bijaksana alim-alim ulama kita, tuan-tuan guru kita, kiai-kiai kita, pada habaib kita, sesepuh kita, mendidik kita, semua tak lari daripada syarak. Tak lari daripada syarak. Itu baju-baju apa, baju pakaian Melayu kita semua. Dan saya memang kalau pada setengah-setengah ketika, I really encourage pakai baju Melayu. Pakai baju Melayu. Apa? Why? Why? Because for some purpose, ada sebab-sebabnya. Nombor satu, baju Melayu kita lah yang kena pakai. Takkan nak suruh Cina pakai, takkan nak suruh Bengali pakai. Baju Melayu kita pakai. Baju dia pakai. Baju kita pakai. Baju Melayu kita. Nombor satu, baju Melayu kita tidak aib tau. Baju Melayu kita menepati syarak, boleh pakai dalam Islam tau. Tak semua suku kaum yang apabila dia masuk Islam, cara pemakaian dia, cakap hatta bahasa dia pun diguna pakai dalam Islam. Some of them really totally change menjadi Arab. Itu namanya Mu'arab. Seperti orang-orang setengah di Afrika, hatta Mesir sekalipun, mereka bukan Arab, mereka Qibtiyah. Tapi bila masuk Islam, dia tukar. Abib-abib tukarkan.
orang-orang setengah di Afrika, di Sudan, di mana semua tukuhkan. Baju Melayu boleh pakai buat sembahyang tak? Ada cacat celanya tak? Tak ada kan? Boleh pakai buat sembahyang lagi. Baju diorang boleh buat sembahyang tak? Tak ada baju pun. Dayak-dayak bawa tombak, pakai rambu-rambu. Macam mana nak pakai sembahyang begitu? Abik-abik pakaikan gamis. Jadi pakaikan gitu. Dan bahasa pun mereka tak selesa nak gunakan bahasa mereka dalam dalam agama. Mereka tukar. Mereka tak nak imbas-imbas dulu. Tapi bahasa Melayu kita boleh pakai tau dalam kitab. Kitab-kitab tauhid, kitab syarah, kitab fiqah, kitab tasawuf, gunakan bahasa Melayu. Gunakan bahasa Melayu kita boleh jadi bahasa pengantar bagi ilmu agama Islam. Bahasa Melayu kita. Maka budaya Melayu kita tak perlu kita nak singkir. Kita pakai baju Melayu kita. Dia tak lari daripada syarak. Nombor tiga, saya really galakkan pakai baju kita sekali-sekali gini ya. Untuk apa? Yalah, kalau ia pun bukan tiap-tiap hari kita berbaju Melayu dengan bersamping. Sekali-sekali. Why? Imam Nawawi ada mention dalam kitab Bustanul Arifin. Pada wali-wali Allah, keadaan mereka berubah 40 kali satu hari. Change. Ya? Why? Macam orang berpencak lah. Orang pencak gini saja kan. Tangkis gini. Dalam satu minit, berapa banyak gerakan dia? Tangan lain, kaki lain, kiri lain, tepis lain, tendang lain, elak lain, golek lain. Betul tak? Kenapa tangkis dan tepis dan elak? Begitulah wali-wali. Satu hari sampai 40 kali berubah keadaannya kerana tangkis ujub, tangkis riak, tangkis ini. Dia buat satu amal, dia dah feel comfortable, certain perasaan datang, dia tangkis, dia tukar lain. Imam Nawawi mengatakan, para awliya, para orang salihin, mereka berubah amalan keadaan mereka 40 kali satu hari. Sedangkan kita, keadaan kita, istiqamah, konon 40 tahun tak tukar walau sekali. Ada satu orang soleh, dia sembahyang mesti saf awal sampai 40 tahun. Satu hari dia sembahyang lambat, sembahyang saf nombor 2. Hati dia berkata, alamak, nari aku drop lah. Aku dah tak jadi orang saf awal, orang pandang aku. Kemudian dia sedar, astagfirullahaladzim, bermakna selamanya aku sembahyang saf awal hanya biar untuk maintain my status. Dia qada 40 tahun sembahyang dia. Dia qada hanya kerana begitu. Sebab itu saya galakkan sekali-sekali pakai baju Melayu tidak salah. Untuk apa? Membatalkan ego. Yang nama Ana, jubah serban, tak miss. 40 tahun Ana dah tak tinggal serban. Allah, Allah dah 30 tahun Ana pakai gamis saja. Semua itu baju Melayu Ana tak main. Allahku, semangat main. Jangan tak main. Kenapa baju Melayu pakai sekali-sekali. Sebab itu Rasulullah pernah seketika-setika Rasulullah jalan tak pakai serban, pakai kufiah saja. Seketika-seketika Rasulullah tak pakai kufiah, jalan tak bercongkok pun. Itu menunjukkan keharusannya. That's why we really encourage. Samping lagi, kita pakai-pakai gini berhias, dapatlah berlawa-lawa sikit, berstyle-style sikit sekali-sekali. Ya. Sekali-sekali yang diharuskan dalam agama. Perkara-perkara yang diharuskan dalam agama, take it. Jangan tak ambil. Ulama mengatakan ya, apa-apa yang diharuskan oleh agama, ambil. Bendanya nampak macam harus. Seperti hobi. Hobi kan harus. Bikin gardening ke, burung ke, apa hobi. Seperti hobi. Main game ke. Ya. Perkara yang diharuskan. Seperti hobi, seperti leisure, seperti berkelah ke apa semua. Yang diharuskan, ambil sekali-sekali. Kerana apa yang diharuskan itu, dia menjadi booster bagi ibadat kita. Ibadat fardu dan ibadat sunat. Dengan kita ambil, dengan kita tak ambil, ibadat kita jadi bosan. Jadi bosan, jadi very monotonous ya. Dengan kita ambil tu menjadi booster penggairah kita untuk buat ibadat. Kita tukar keadaan kita sekali-sekali. Saya pergi Fatah ni, saya berbual dengan seorang sahabat sana. Dia bilang kebanyakan baba-baba sana, saya panggil baba kan. Kalau kita panggil kiai, tuan guru, mereka panggil baba. Kebanyakan baba-baba kat rumah mereka ada apa tahu, bela burung. Burung tekukur ke, burung merbuk ke, cantik-cantik sangkolnya. Sikit untuk menghibur hati, sikit jadilah. Bukan bermakna senantiasa hari-hari dengan benda-benda kenikmatan ni. Sekali-sekala benda yang diharuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kalau kita tengok Imam Ghazali mengatakan, menjadi bijaksana setengah orang-orang alim ini, mereka kadang-kadang setengah orang soleh kita nampak dia punya benda-benda harus ni macam banyak tau. Kan kita bilang harus sekali-sekali sedikit boleh kan? Dengan syarat jangan sampai lalai, jangan sampai overdoing. Jangan sampai dia menjadi booster bagi ibadat, bukan dia jadi menjadi merendahkan akan ibadat kita. Tapi kadang-kadang saya tengok setengah orang soleh dia punya benda-benda harus ni, aktiviti harus ni macam banyak tau.
Kalau kau nampak dia punya aktiviti yang harusnya banyak, kau tahulah ibadat dia jauh lebih banyak. Kalau booster dia banyak tu maknanya dia punya ibadat tu pun banyaklah. Kalau kau nampak benda-benda harus dia banyak, kau husnuzanlah bahawa ibadat dia pun banyak. Ibadat dia pun banyak, dia tak lalai. Dan kadang-kadang dia punya benda-benda harus ni banyak sebab orang-orang saleh ni tak macam kita yang attack dia syaitan high ranking. Jadi dia punya benda-benda banyak ini untuk relax dia punya mind, jadi cushion ya. Jadi sebab jadi untuk apa tahu dia ambil yang ni? Untuk mengelak maksiat yang datang kepada dia yang begitu banyak. Maka ditangkis dengan benda harus, ditangkis dengan benda harus. Setengah, kalau untuk orang level macam kita, benda-benda yang harus ni sekali-sekali kita buat sikit-sikit boleh. Tapi kadang setengah-setengah orang-orang saleh bahkan banyak. Kalau kau nampak orang-orang saleh benda harus pada dia banyak, benda harus tu maknanya benda yang mubah lah. Ya? Bukan pegang tasbih ke, pegang sembahyang sunat ke, seperti kita kata tadi. Banyak, ketahuilah ibadat dia jauh lebih banyak. Ataupun dia kena attack begitu banyak. Maka ditangkis, dia nak relaxkan jiwa itu, dia relax dengan benda yang harus. Asal jangan dia relaxkan diri dia dengan benda yang harus, walaupun banyak, untuk mengelakkan yang haram, walaupun sedikit. Begitu mereka. Sebab manusia kadang-kadang perlu jalan keluar. Perlu jalan keluar. Dicengkam oleh nafsu, dicengkam oleh syaitan. Dia perlu nak release. Dia perlu nak release. Dan perlu nak relief. Itu stres dalam jiwa dia. Nak dia punya fight lawan hawa nafsu. Maka diriliskan itu untuk capai relief itu dengan benda-benda yang harus. Itulah kita bilang hari raya, kita pakai gini sekali-sekali. Kita gembira-gembira. Sekali-sekali kita makan-makan. Kalau kita adakan majlis-majlis wad hari raya tuan-tuan sekian, saya juga beginilah caranya. Jangan perjumpaan hari raya-perjumpaan hari raya berdosa. Hari engkau dapat trofi, menang, kau pergi banting trofi itu. Hari yang kita dapat kemenangan untuk kita mohon supaya really menang. Ya, kau sangka kau dah menang, bahkan kau banting trofi itu pada hari itu. Adakan majlis hari raya tak sayugia, mau bazir sampai macam-macam dengan kalau banyak duit tak apalah ya. Kalau banyak duit itu pun kena agak-agak lah ya, kena agak-agak macam-macam. Nah, kalau jamuan sampai tak 17 macam juadah, Allah tak sayugia, tak sayugia. Kalau tengok kota tarim tu, ikut sunnah Nabi, kalau jamuan ada satu hidangan, roti baik, nasi baik, asal ada daging seketul tu dah kira maksimum lah. Itulah maksimum. Itu cara Nabi. Lebih daripada itu dalamnya takalluf. Takalluf itu mana over. Over ya. Baik. Silap-silap makruh. Silap-silap boleh jadi haram kalau kita bangga. Ya, silap-silap boleh jadi haram. Tapi saya banyak duit. Saya nak kasih orang, kasih tamu saya. Happy boleh. Sebab menjamu orang ni bukan sekali-sekala. Bukan sekali-sekali. Tapi kerap kali. Maka tak sayugianya begitu. Yang ada sampai takalluf sekali. Ya Allah. Hidangan sampai berbelas macam. Kemudian rumahnya dari jauh aku tengok macam suasana kelab malam. Agaknya lah kita tak pernah pergi kelab malam ya. Tengok dalam TV kan gitu. Kelab, cara hijau, merah. Alamak, ini macam kau sambut hari raya. Nanti kita baru duduk nak makan, ambil ketupat sedap. Tak tahu tempang duduk pakcik ya. Anak dara siapa duduk sebelah kita. Allah, campur gaul laki-laki perempuan. Ada panggil kugiran main muzik. Itu sambut hari raya begitu ya. Pernah tempat kita pergi sambut hari raya, ada surf arak pun tau. Aku angkat kaki jalan balik. Allah. Ya. Ada tau, saya biasa pergi begitu ya. Dan dia tak feel guilty. Dia jumpa ustaz. Ustaz janganlah minum arak. Ustaz tak minum arak. Ustaz minum kopi. Allah. Ada tau kita biasa pergi. Yang ada pergi perjumpaan hari raya dia, kita tengok terperanjat. Ada joget pondan. Pun ada juga. Raya-raya joget pondan bikin apa? Kan tak ada kena-mengena. Dia joget tak pondan pun tak boleh, pondan tak joget pun tak boleh. Dia joget pondan raya-raya. Apa kena kau panggil joget pondan raya-raya? Ini semua saya cakap ni pengalaman saya pernah nampak. Jangan tuan-tuan, puan-puan sekalian bikin majlis raya seumpama gini. Saya nak tanya, ini hadir majlis raya tak? Raya. Boring tak? Alamak, boring. Seronok tak? Seronok. Ada baca burda ke, ada baca maulid, ada dengar bunyi, ada live instrument lagi, live music lagi ya. Begitu. Dan tak berdosa. Tak berdosa. Pakai pun dah indah, laki-laki pun duduk sama-sama, perempuan duduk sebelah sana. Nanti ada jawapan makan. Cukuplah. Kalau ada ustaz-ustaz datang, kita berikan majlis hari raya ya. Bacalah paling-paling tidak marhaban lah, macam kita kat kampung-kampung kan, macam marhaban tu ya. Kemudian lepas itu
Ada ustaz minta sepatah dua dia cakap, paling-paling tidak Pak Imam ke Pak Bilal baca doa minta diterima oleh Allah Ta'ala. Nah, kemudian jamuan cukuplah tu, cukup lebih daripada ceria dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tidak kita cemar hari raya kita dengan perkara-perkara yang tidak-tidak begitu. Lepas tu saya sepanjang sawal ini, kuliah saya belum buka. Jadi saya tengah jadual Isyah Alam KL, kawan-kawan tanya nak buka kuliah tak ustaz hari ini. Mula-mula dah bilang bolehlah kuliah sepenuh normal. Bilang, nanti dululah, nanti dulu, kasih kita beraya lah tak apa. Dan raya kita pun berbentuk kuliah juga. Raya kita pun berbentuk pengisian juga ya. Berbentuk pengisian ya. Jadi apa, kita beraya dululah tak apa. Satu lagi hari raya ni saya ada bawa kitab, nanti kita baca sikit ya. Kenapa? Menjadi adat pada habaib ya. Ini selalu Habib Ali Masyur sebutkan ya. Selalu Habib Masyur cerita pada habaib kita, hari raya mereka, hidangannya apa tahu? Hidangan kitab, hidangan ilmu pada tetamu-tetamu mereka. Oh, Habib Fulan nak raya apa tahun ini? Raya Hayya Ulumuddin. Habib Fulan hari raya apa? Raya Nasaihuddinia wa Sayalimania. Masya Allah, hidangan kitab. Jadi asal tamu datang saja, mari baca. Bukan sampai apa, bukan surat sekian. Baca, kau sambung. Sambung. Nanti jiran-jiran dia standby. Tengok asal ada tamu datang saja. Assalamualaikum, tumpang babe, tumpang tengok. Jadi sampailah, sampai habis tamu-tamu datang, dapat berapa muka surat, berapa surat lah. Begitu ya. Sampai tahun depan dia sambung begitu ya. Tahun ini saya buka kitab jalan-jalan hari raya, saya buka kitab Imam Al-Ghazali, Ayuhal Walad. Kenapa tak buka kitab Imam Haddad? Pasal Imam Haddad suruh kita baca kitab Imam Ghazali. Imam Haddad really promote kita tu baca kitab Imam Al-Ghazali. Dan kitab Ayuhal Walad ni besar sekali pahalanya. Kaifah min Zamzam kita ya. Tidak dia yang terjemahkan ya. Apa? Kitab Ayuhal Walad ni ya. Imam Ghazali panggil kita dalam kitab tu, wahai anakku ya Ayuhal Walad. Wahai anakku yang tercinta. Wahai anakku tercinta. Siapa ada baca kitab ni luar sebaris sekalipun, layaklah dia mengatakan bahawasanya Imam Ghazali tu bapa angkat aku. Sebab kalau yaumil akhir ada masalah apa-apa, malaikat, nanti aku nak minta tolong dengan bapa angkatku. Siapa bapa angkat kau? Imam Ghazali. Kau jangan pembohong. Kau Jawa. Kau macam pula bapa angkat kau Imam Ghazali. Kau zaman bila? Dia yang panggil aku, wahai anakku. Tengok catatan, betul lah dia ada baca Imam Ghazali, dia panggil dia anak. Imam Ghazali yang panggil kita. Imam Ghazali panggil kita, kitab Ayuhal Walad. Kita baca dapat sebaris pun jadilah ya. Kita baca sebaris tu. Apa, ikut sempena pada habaib kita, orang soleh kita, kuah raya mereka buka kitab. Mereka buka kitab. Orang datang, dia buka kitab. Sikit-sikit-sikit, mereka buka kitab. Itulah patutnya kita punya hari raya. Dan jangan lupa, minta supaya diterima Ramadan kita. Pada Ramadan kita. One more thing. Before saya lupa ya. Kita lepas raya puasa, raya apa? Raya haji lah. Raya Cina, raya keling, aku tak kisah. Aku tak tahu. Raya haji. Raya haji ada apa? Ada korban. Saya suka sebut korban tu pada awal-awal Syawal, so that orang boleh tepikan wang. Kalau di negeri-negeri yang susah nak korban macam Singapura semua ni, diorang tengok daripada internet ni, diorang dah boleh tempah dari sekarang. Korban tu penting, dia bukan seumur hidup sekali. Setiap tahun sekali bagi yang mampu, sunat muakkad. Sunat muakkad dia, korban itu. Korban, afdal seekor unta untuk seorang. Kemudian seekor lembu untuk seorang. Kemudian seekor biri-biri untuk seorang. Kemudian seekor kambing untuk seorang. Kemudian seekor unta untuk 7 orang. Kemudian seekor lembu untuk 7 orang. Suka saya cadang, saya syur. Ahlan, wasahlan, tahniah. Apa, kita syukurkan pada Allah Ta'ala bagi saudara-saudara yang Allah Ta'ala dah bukakan pintu rezekinya yang besar. Kita paling-paling tidak sebahagian daripada seekor lembu ya. Ataupun seekor kambing ya. Kalau anda punya income 7 times more than us, I would like to suggest that you sembelih seekor lembu just for your own self. Janganlah ikut macam kita. Kalau orang macam kita, seekor kambing, sebahagian daripada lembu. Awak punya gaji 7 kali pada kita. Sembelih macam boleh pada kita. Awak punya, awak mesti kena handal. Kereta awak 7 kali lebih mahal pada kereta kita. Rumah awak 7 kali lebih cantik daripada rumah kita. Kapet awak 7 kali lebih tebal pada kapet kita. Agaknya lah ada kapet tebal gitu kan. Umpamanya lah ya. Special semua. Semua lebih kali pada kita. Korban macam kita. Janganlah. Korban pun mesti kena handal juga. Sebagai tanda syukur, nanti Allah Ta'ala tambah lagi. Allah Ta'ala tambah lagi. Seekor lembu anak seorang. Seekor lembu anak seorang. 7 ekor kambing lebih afdal daripada seekor lembu. 7 ekor kambing lebih afdal daripada 1 ekor unta.
Jadi kalau anda mampu, anda nak sembelih seekor unta ke anda nak sembelih 7 ekor kambing? 7 ekor kambing lebih afdal. Ya? Begitu. Ya? Ini my suggestion lah. Since Allah dah kasih you punya apa ekonomi very good, alhamdulillah, you kena spend more. Tak usah ikut macam kita. Kita orang-orang macam kita kena tepi-tepikan duit begitu. Satu lagi dalam musim haji ini ada haji, ada haji. Suka saya pesankan, kerana haji itu ialah pergi haji jika mampu. Jangan kita selama-lama ni kita rasa aku belum mampu. Some of us tak pergi haji kerana dia rasa belum mampu. Walhal actually dah lebih daripada mampu. Renovasi rumah, ada orang renovasi rumah sampai 60 ribu tau. Pun ada juga. Ha? Apa 60 ribu renovasi rumah, haji berapa? 15 ribu kan? Mampu pula. Beli kereta yang ada harga kereta sampai 70 ribu, 80 ribu pun ada. Ha? Allah, bukan main sehandal-handal kereta. Padahal kalau beli macam kita lah, proton-proton nanti pun bolehlah bergerak juga ke apakannya. Senak sehandal, kalau kau perlu tu lain cerita lah. Kalau kau dah tunai rukun Allah Ta'ala, bukan aku dengki kau kereta cantik, rumah cantik. Ha? Tetapi di situ ada Nabi sebut, orang kalau mampu pergi haji, tak pergi haji, nanti nak meninggal dunia, dia tanya, kau nak mati Yahudi, kau nak mati Nasrani? Allah, jangan ya, jangan. Ha, ini kita cakap ni, ustaz cakap bagus, ustaz, pulan terkena. Bukan pulan, diri kita. Dan kalau kita dah pergi haji pun, kita kena mohon ya Allah terimalah ibadat haji kita. Dan untuk kita pesankan anak kita, kita tengok anak kita, abah tengok engkau pun kerja dah stabil, kereta engkau pun dah besar, rumah engkau pun dah besar, nektai engkau pun menjulur, sangkut kat tengkuk hari-hari. Ha? Tak engkau pergi haji, pergilah haji. Ha? Nanti abah belum bersedia. Ah, bagus kalau engkau belum bersedia. Kalau Israel datang, kau bilang kau belum bersedia, ya? Ha, boleh. No such thing, belum bersedia. Kalau dah masuk waktu zuhur, kau boleh bilang belum bersedia? Bersedia tak bersedia? Kena sembahyang tak? Kena sembahyang. Dah masuk Ramadan, bersedia tak bersedia? Kena puasa tak? Kena puasa. Ibadat haji, kau bersedia tak bersedia? Baik kau bersedia. Kau dah cukup wang, kau kena pergi haji. Dan bagi saudara-saudara yang terhalang nak pergi haji kerana COVID 2 tahun ini, ustaz, apa saya nak baca, apa macam nak minta, ustaz, apa nak buat? Dua perkara. Perkara pertama, kau kena berdoa, ya Allah, berilah aku panjang umur dan dapat pergi haji, ya Allah, sebelum aku mati. Satu. Satu, kau kena doa, minta ampun. Kenapa tak pergi haji? COVID. COVID baru 2 tahun, kau dah kaya 20 tahun. COVID baru 2 tahun, kau dah kaya 20 tahun. Yang ini semua kena ekstra cemas. Ya Allah, really ampunkan dosa aku, ya Allah. Kerana aku delay, aku punya haji, ya Allah. Ya? Tak boleh anggap tu, apa nak buat? COVID. COVID baru 2 tahun. Ha? Dan kau sudah kaya 20 tahun, kau tak pergi haji. Tak boleh, tidak seyogianya, ya. Dari muda-muda, tanamkan azam nak pergi haji, ya. Tanamkan azam. Kurangkan kau punya dunia, kurangkan kau punya loan, boleh pergi haji. Kalau orang nak pergi haji, saya tanya, nak pergi haji? Nak. Mulanya nak dulu. Duit, second matter. Ha? Nak dulu. Kalau nak pergi haji, bermula dengan 1 bulan 100, insyaAllah dalam 5-6 tahun boleh pergi haji. Kalau gitu, kita bilang bermula dengan 1 bulan 100, 1 tahun berapa? 2 tahun? Bukan. 1 tahun dah dapat 2,000. Ha? 2 tahun boleh dapat 5,000. Ustaz ni kira macam mana, kalkulator apa dia pakai? Kita bukan bilang simpan 1 bulan 100. Bermula dengan 1 bulan 100. Bermula. Ha. Jadi bermula dengan 1 bulan 100, ya, kau dah stable, duit pun dah cukup, apa anak punya sekolah semua dah okey, apa semua. 1 bulan 100. Bermula. Tanda azam kau, effort kau. Bermula. Tiba-tiba next month, alhamdulillah, ada rezeki tambah. Cukup tahun ada bonus pula. Dan tengok-tengok, alhamdulillah, kereta tak rosak, mesin basuh tak rosak, peti ais tak rosak. Tak payah keluar duit, tokok-tokok. Tak setahun dapat simpan 2,000. Tak 2 tahun boleh simpan 4,000. Ah, begitu. Bermula dengan 1 bulan 100, insya-Allah dengan kita taruh azam, kita boleh pergi, ya, pergi. Dan yang sudah, kalau sudah ada pernah kaya kemudian jatuh tak kaya, tak mahu sebut miskin lah, ya. Dah pernah kaya kemudian tak kaya, jatuh tak kaya, anda belum pergi haji, anda punya status tak sama dengan orang yang belum mampu. Orang yang belum mampu, dia kena kumpul duit, berazam untuk pergi haji. Dan orang yang pernah kaya tapi dia tak pergi haji, kemudian sekarang dia tidak kaya, dia punya wajib pergi haji macam orang kaya. Wah, sekarang anak sudah tidak kaya, anak sudah kena rompak. Umpamanya, ya. Nah, begitu, ya. Apa pasal? Sebab Allah pernah beri kita peruntukan haji, tapi kita pakai untuk bukan-bukan.
Jadi dia punya status wajib pergi haji walaupun dia miskin. Dia punya wajib pergi haji itu macam orang kaya. Kerana dia pernah kaya, Allah pernah beri dia peruntukan haji, tetapi dia pakai untuk, macam zakat lah. Dah cukup haul, cukup nisab, zakat kita taruhlah 3,000. Kita tak keluarkan zakat. Kita pergi sana beli itu ni. Tahu walaupun kita jatuh miskin, kena bayar tak zakat tu? Kena. Begitu juga haji. Begitu juga haji. Begitulah, mudah-mudahan timbul kesedaran bagi kita semua ya. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Habib Hussein kita, pada habaib kita semua ya. Habib Hud kita datang, Habib Ali Hamshi kita datang, semua dapat datang, apa kata, gembira sekali, bersuah hati dapat berdaya di sini pada penghujung-penghujung Syawal ya. Mudah-mudahan Tuhan terima kita, ampunkan dosa kita ya. Tetapkan iman kita. Sekian. InsyaAllah, selamat hari raya. Minal aidin wal faizin wal makbulin. Kullu amin wa antum bil khair. Maaf zahir batin, panjang umur, murah rezeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita berada di penghujung majlis kita pada petang ni, dan kita mengucapkan banyak terima kasih kepada guru kita Syekh Abu Zaki dengan pengisian ilmu yang telah beliau kongsikan bersama dengan kita, yang pastinya kita dapat banyak ilmu daripada beliau insya-Allah pada malam ini untuk kita amalkan. Dan tuan rumah host Sayyidina Khadijah mengucapkan ribuan terima kasih di atas sokongan para hadirin ya. Muslimin muslimat yang sama-sama hadir di dalam majlis ini, walaupun tempat ini kecil tapi sendat penuh dan ramai yang hadir pada malam ini insya-Allah, menandakan keberkatan majlis kita pada malam ini insya-Allah. Dan terakhir, kita mengucapkan banyak terima kasih pada tetamu-tetamu kita yang hadir, para habaib, Habib Hud, Habib Osman Al-Abshi, Habib Alwi Al-Junid, dan juga pengerusi House of Sayyidina Khadijah Habib Husin Al-Junid yang telah bersedia, yang telah berlapang dada untuk mengadakan majlis hari raya kita pada hari ini, dan juga para asatizah yang hadir, dan juga pada amnya para hadirin sekalian. Insya-Allah kita akan, sekiranya ada peluang, insya-Allah kita akan adakan peluang program-program yang sedemikian pada masa yang akan datang. Kebanyakan majlis yang diadakan di sini adalah majlis host, dan kita juga ada mengadakan majlis host di Taufik. Dan insyaAllah besok subuh, kita ada kuliah subuh bersama sekali lagi guru kita Syekh Abu Zaki yang akan bersama dengan kita dengan kitab Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat. Dengan itu kita menjemput hadirin sekali lagi untuk mengikmarahkan majlis kita kuliah subuh besok, subuh di Taufik insyaAllah. Dan terakhir, kita akan solat isyak berjamaah, dan selepas itu hadirin dijemput untuk menjamu selera sedikit insyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah.